ibunya makan rumput. Buffalo is eating grass. Tuh anaknya di sana itu. Tuh. Ha, Dik, cari Dik, cari lagi Dik. Dekati lagi Dik, bunya Dik. Bunya dekati lagi Dik. Bunya dekati lagi Dik. Bunya dekati lagi. Tuh, bunya itu gede kok gini, Bu. Bu, kemudian nak B mau nak ibu mau enggak? Enggak mau. Lah kok enggak mau napa? Enggak mau napa? Eh? Yo nak ibu yo. Tuh bunya di belakang tuh. Nak ibu nah. Nah nak ibunya. Nah nak ibu. Nak ibu sana nak ibu. Nah nak ibu yo, nak ibu. Gelem rak weh. Yo nak ibu yo. Naik ke ibu.